Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Kali ni aku nak upload dua video serentak, okey. Dengan yang video previous tu dengan yang ni, okey. Yang ni adalah basikal gravel bike tapi dia ada suspension, tapi travel dia sikitlah. Travel dia macam 40-50mm lah, macam tu. Okey. Yang ni model Marine DSX FS. FS tu benda rasanya macam fork suspension. Rasalah, aku bercakap je. Tak tahu, tak study pun. Okey. Jadi basikal ni model yang orang kata sangat jarang jumpa lah, memang rare. Tak silap aku ni kali yang kedua aku pegang DSX. Yang first DSX1. Ya, lepas tu yang ni lah. So basikal ni dia pakai SLX babe. SLX 12 speed. So 12 speed punya performance lah. Yang paling besar 51T. Depan crank 42. Ni in-house nya, Marine punya in-house OEM. Color dia cantik babe. Color dia midnight black. Memang gelap. Macam black on black vibe dia. Okay. Dia punya handlebar pun sama in-house punya daripada Marine. Stamp pun sama. Fork ni Centaur yang buat. Sebabkan dia pakai decal blackout macam tu, jadi tak nampak lah. Okay. GBX model dia, GBX. Okay, gravel lah. Flat mount punya brake system. Tak silap. Ini yang unmarked ni lah. Ni biasanya Altus level lah. Kalau tak ada level, tak ada model ni, memang Altus lah. Tayar dia bagi best, babe. Tayar dia bagi WTB Riddler. Kalau boleh tengok Shopee berapa harga dia. Gila lah, mahal siap. Tapi memang cantik lah. Ni kepada orang-orang yang minat gravel bike, tetapi dia nak flat bar, yang ni okey. Tapi dah macam mountain bike kan. Tak tahulah, korang komen kat bawah. Okay. So, jumpa korang next video. Jangan lupa like and subscribe. Alright. Kita tengok bersikap apa next time. Tak tahu bersikap apa. Apa-apa Roger, gerak dulu.